Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, pertama dan utama marilah kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dan segala kurniaan, keberkatan, rezeki yang telah dikurniakan kepada kita. Alhamdulillah, kita telah melalui hari pertama dari bulan Ramadan dan telah masuk ke hari yang kedua. Jadi mudah-mudahan dalam 28 ataupun 27 hari lagi kita akan mengharungi bulan Ramadan ini. Semoga kita dapat terus istiqamah dalam melaksanakan segala amal salih. Amin ya rabbal alamin. Dengan masa yang terbatas yang ada pada malam hari ini, secara ringkas telah disebutkan tentang tajuk kita pada malam ini tentang menjiwai sifat rahmah. Maka 3 poin yang ingin saya kongsikan pada malam ini untuk sama-sama kita renungkan bersama. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya. Saya mulakan dengan mengongsikan 3 poin ini dahulu sebelum saya mengupasnya. Apabila kita menyebut tentang rahmah ini, apa yang saya nak kongsikan pada malam ini adalah hakikat rahmah atau sifat rahmah itu adalah sebuah sifat yang sangat mulia. Dan saya yakin setiap satu daripada kita mengakui dan mengiktiraf akan perkara ini. Yang kedua, bahayanya bagi seseorang yang kehilangan sifat rahmah dalam dirinya. Dan yang ketiga, kewajipan untuk kita menyuburkan dan menzahirkan sifat rahmah ini kepada semua makhluk di atas muka bumi. Okey, hadirin iman yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Rahmah yang kita fahami pastinya yang bermaksud apa? Iaitu sifat yang mengajarkan kita untuk mempunyai hati yang lembut, yang menzahirkan kasih sayang sesama makhluk. Jadi mau tak mau kita harus akui akan kemuliaan sifat ini. Dan pada masa yang sama, apabila kita dah mengakui rahmah ini sifat yang mulia, akhlak yang mulia, dia terus akan masuk ke dalam skop ataupun ruang yang menjadikan seseorang itu bila mempunyai sifat rahmah, dia menzahirkannya, menampakkannya, bahkan dia mengamalkan sifat itu dan berikan kepada seluruh makhluk manusia dan makhluk-makhluk yang lain. Dia sedang melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah pastinya sifat rahmah ini, berlembut, berkasih sayang itu dilakukan selari dengan petunjuk, selari dengan syariat, bersesuaian dengan tempat, keadaan dan caranya. Tapi asasnya adalah rahmah itu adalah satu sifat yang sangat-sangat penting dalam kehidupan kita sebagai manusia. Nabi SAW bersabda daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi bersabda, "Man la yarham la yurham." Dengan ungkapan yang sangat ringkas yang bermaksud bahawa siapa yang tidak menyayangi, dia tidak akan disayangi. Hadis riwayat Bukhari. Jadi hadis ini, yang ringkas ini dalam konteksnya, tapi secara umum yang nak disampaikan adalah bahawa siapa yang tidak menyayangi manusia, tidak menyayangi makhluk Allah, maka dia tidak berhak dan tidak layak mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala.
Dan termasuk dalam hakikat sifat rahmah ini adalah kita sentiasa inginkan kebaikan, kemanfaatan bagi seluruh manusia. Yang kelima yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Poin yang kedua, apabila kita kedudukan sifat rahmat ini, maka amatlah rugi, amatlah sedih kita rasakan apabila seseorang itu mengabaikan sifat ini, sehingga kan boleh hilang sifat rahmat daripada dirinya. Saya ingin kongsikan hadis Nabi SAW yang bermaksud, sesungguhnya rasa kasih sayang tidaklah dicabut, melainkan hanya daripada orang-orang yang celaka atau dalam keadaan sengsara. Hadis riwayat Abu Daud, Tirmizi dan Ahmad. Daripada hadis tadi, apabila Nabi SAW bersabda, ia memberikan gambaran akan apa? Pertama, keterkaitan antara sifat rahmat dan keadaan seseorang itu dalam kecelakaan. Memberi maksud adalah sifat rahmat itu adalah salah satu tanda keimanan seseorang. Jadi, jika tiada sifat rahmat dalam diri seseorang itu, bermaksud tiada baginya tanda-tanda keimanan. Dan jika tiada keimanan dalam diri seseorang itu, bermaksud ialah di kalangan golongan-golongan yang akan ditimpa kecelakaan, kesengsaraan di dunia dan di akhirat. Dan akhir sekali yang kelima yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu menjadi kewajiban kita di atas kesedaran yang kita ada ini akan kepentingan rahmah, sifat rahmah ini berlemah lembut, berkasih sayang antara makhluk, menjadi satu kewajiban, kemestian kepada kita untuk terus menyuburkan sifat ini, melatih diri kita untuk memastikan sifat rahmat ini kekal subur dan menzahirkannya, dan dizahirkan kepada siapa? Kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan ini yang ditekankan oleh Nabi SAW. Jika seseorang itu ingin mendapat kerahmatan Allah, dan kerahmatan Allah itu bukan antara kemuncak rahmat ataupun nikmat yang kita dambakan, maka Nabi SAW ajari kita, ingatkan kita, yang di mana Nabi bersabda, Rahimun yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Yang bermaksud para pengasih, orang yang ada kasih, orang yang penyayang, akan dikasihi dan disayangi oleh Ar-Rahman. Siapakah Ar-Rahman? Yaitu yang maha pengasih, yang maha penyayang. Maka Nabi SAW ingatkan, rahmatilah yang ada di bumi. Siapa yang ada di bumi? Carilah, tengoklah, lihatlah sendiri. Siapa yang berada di permukaan bumi ini, wajar dia mendapat rahmat daripada kita, wajar mendapat kasih sayang, kelembutan daripada kita. Jadi rahmatilah yang di bumi, nescaya kamu semua akan dirahmati oleh Zat yang ada di langit, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Abu Daud, Tirmizi dan Ahmad. Maka ikhwatul iman yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, jadi marilah sama-sama dengan kedatangan bulan Ramadan ini, supaya kita terus bersama-sama menghayati firman Allah, menghayati sabda Nabi SAW. Mudah-mudahan sifat rahmat ini terus subur
dan dapat dizahirkan kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila terpancarnya sifat rahmah dalam diri kita, maka sudah pastinya insya-Allah keimanan kita akan sentiasa teguh, yang akan membimbing kita dan sentiasa melindungi kita. Amin ya rabbal alamin. Itu sedikit sebanyak yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan diberi manfaat khususnya pada diri saya dan ikhwatul iman sekalian. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.